Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya, Abang Muasli Abang Abdul Samad dalam Berita Pagi Sarawak edisi Isnin 8 Februari. Perkembangan banjir di Sarawak. Setakat pukul 8 malam tadi, jumlah penduduk terjejas banjir seramai 823 orang melibatkan 274 keluarga. Menurut laporan yang dikeluarkan Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JBPN, sebanyak 9 buah pusat pemindahan sementara PPS dibuka bagi menempatkan penduduk terjejas di bahagian Semarahan dan Serian. Di bahagian Serian, sebanyak 5 PPS dibuka bagi menempatkan 648 penduduk terjejas membabitkan 209 keluarga. PPS SK Tanah Putih mencatatkan jumlah penduduk terjejas paling ramai iaitu 350 orang melibatkan 115 keluarga, manakala PPS Dewan Masyarakat Serian menempatkan 148 orang membabitkan 52 keluarga. Di bahagian Semarahan, sebanyak 4 PPS dibuka di daerah Simunjan dengan menempatkan seramai 175 penduduk daripada 65 keluarga. Semalam turut dilaporkan sebanyak 5 PPS telah ditutup. Bertindak sebagai first responder dalam situasi pandemik COVID-19 kepada penduduk kawasan terjejas banjir memberi cabaran baru kepada agensi dan jabatan terlibat. Ini termasuk anggota daripada Jabatan Sukarelawan Malaysia RELA yang terlibat dalam urusan pemindahan penduduk ke Pusat Pemindahan Sementara PPS. Menurut penolong pegawai rela daerah Simunjan, penguasa rela Muhammad Zairul Zaman Zaini, cabaran timbul apabila perlu menguatkuasakan arahan penjarakan fizikal penduduk yang terlibat dalam operasi pemindahan. Jelasnya, pandemik ini telah menghadkan jumlah penduduk yang ditempatkan di PPS kerana perlu mematuhi penjarakan fizikal yang ditetapkan Kementerian Kesihatan Malaysia. Anggota rela serta agensi lain bertindak memastikan pandemik tidak menular di PPS termasuk melarang individu keluar masuk ke PPS selepas pukul 10 malam. Beliau memberitahu demikian kepada pemberita semasa ditemui di Dewan Mesra Simunjan. Seramai 60 anggota ditugaskan untuk kerja pemindahan dan kawalan di 4 PPS yang beroperasi di Simunjan. Perkembangan COVID-19 di Sarawak. Dua kes kematian baru direkodkan semalam. Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak dalam kenyataan media memaklumkan ia menjadikan jumlah kematian akibat COVID-19 meningkat kepada 50 kes. Kes kematian ke-49 melibatkan seorang lelaki warga tempatan berumur 92 tahun yang telah dimasukkan ke Hospital Sibu pada 30 Januari lepas. Sementara kes kematian ke-50 pula melibatkan seorang perempuan warga tempatan berumur 73 tahun juga dari Hospital Sibu. Kedua-dua kes disahkan meninggal dunia pada 6 Februari lalu. Sementara itu, sebanyak 219 kes baharu positif COVID-19 dicatatkan semalam, menjadikan jumlah kes positif meningkat kepada 5,676 kes. Manakala terdapat satu kluster baharu melibatkan daerah Beluru, iaitu kluster Seruas. Ia menjadikan sebanyak 15 kluster yang direkodkan di negeri ini masih aktif. Dalam pada itu, daerah Semarahan kini berstatus jingga kepada kuning setelah mencatatkan 25 kes jangkitan tempatan dalam tempoh 14 hari. Sementara itu, daerah Betong telah kembali berstatus kuning daripada status jingga. JPBN turut menetapkan bahawa prosedur operasi standard untuk perayaan Tahun Baru Cina yang disambut pada hari pertama sahaja, iaitu hanya membenarkan 12 ahli jawatankuasa rumah ibadat sahaja di rumah ibadat. Namun, ia tertakluk kepada saiz rumah ibadat berkenaan. Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak masih tidak membenarkan premis perniagaan seperti kedai cuci kereta, kedai gunting rambut dan pasar malam beroperasi di bahagian Sibu. Pengerusi Majlis Perbandaran Sibu, Clarence Ting, menegaskan demikian berikutan mendapat banyak persoalan daripada penggiat industri tersebut tentang peroperasian perniagaan mereka. The government thinks this is not safe. It will only help to spread, and then our COVID. You look at it.
Beliau mengatakan demikian ketika berinteraksi secara langsung bersama Menteri Muda Perumahan dan Kesihatan Awam Sarawak, Dr. Anwar Rapai dan Ketua Unit Penyakit Berjangkit Hospital Umum Sarawak, Dr. Chua Hock Hin di Facebooknya. Dalam perkembangan sama, Dr. Anwar Rapai memberitahu statistik kes COVID-19 di negeri ini menunjukkan peratusan jangkitan di rumah panjang kini lebih rendah dibandingkan dengan jangkitan di kawasan bandar di Sibu. Only 27% of the positive that we have reported the last couple of days are from Rumah Panjang. In other words, there are about 70 cases are in the Cebu town. Yes. So in Rumah Panjang, in fact, there are certain Rumah Panjang out of 113 Rumah Panjang affected, we already released in left with 90. Some of them already go for second swab and third swab. Pasar Central Sibu yang merupakan pasar terbesar di Malaysia ditutup hari ini selama seminggu. Langkah ini dibuat ekoran 47 kes jangkitan dalam kalangan peniaga, kaki tangan dan ahli keluarga yang direkodkan minggu lepas. Beberapa peniaga yang ditemui pemberita berkongsi perasaan pasrah dan sedih kerana berniaga di pasar itu merupakan sumber pendapatan untuk menyara keluarga. Penjual kuih muih Haruldin Taruki memberitahu penutupan pasar itu pastinya memberi kesan kepada pendapatan peniaga kecil. Pasar malam pun tutup, tak ada tempat lain. Mungkin terfikir nak buat COD tapi tak tahulah. Belum tahu lagi ada tak orang beli. Sebab COD dengan jual sendiri tak sama pendapatan dia. Kalau jual sendiri ada lebih sikit. Kalau COD tu tunggu orang order baru dapat lebih duit. Bagi penjual buah, Patu Cerong pula, penutupan itu diterima dengan reda kerana pada ketika ini masih pada musim buah dabai dan buah durian. Katanya beliau terpaksa memberitahu pekebun untuk tidak memetik buah dabai kerana pasar ditutup selama seminggu. Saya bindak gak nikah kerja kau dalam balai SMC pin sidak ya jaku mana gak sama-sama nyaga dari pemeh. Kami nitiah bukannya ga baka barang ke lebih-lebihnya kadang-kadang baik pulai break ngagai bala derempo keluarga derempo telepon yang asal si daya ngambe jual di rumah ga sedih pun ada tapi tak sedih pun ada lah masalah dia jaga keselamatan untuk kami peniaga-peniaga yang takut masalah ya ada tidak ada penjagaan sosial itu saja. Penutupan pertama kali pasar itu semenjak dibuka lebih 25 tahun lalu turut memberi kesan kepada penduduk yang menjadikan pasar itu lokasi wajib dikunjungi setiap minggu. Ini tidak sedih. Apa sih sedih? Kita biasa pergi itu tetap pagi. Bila dah nangga katup, kita sini nak dituju nak beli. Yalah bergantung nangga mana orang jual tepi terpesar lah. Berhenti, tanya. Kena di pasar semua dah tutup. Sama sedih lah kita sedih. Pandemi COVID-19 yang masih melanda negara mengakibatkan hampir setiap sambutan perayaan dibatalkan sejak tahun lepas. Ini tidak terkecuali dengan perayaan Tahun Baharu Cina hanya disambut pada hari pertama sahaja. Dengan peningkatan kes di seluruh negara, kerajaan telah mengeluarkan garis panduan tiada sambutan rumah terbuka maupun upacara sembahyang di rumah ibadat dalam usaha menyekat penularan wabak tersebut. Tinjauan RTM di sekitar Bandaraya Kuching mendapati arahan tersebut disambut baik. Memang macam baguslah. Pasal ini tahun tidak ada apa open house pasal ini punya COVID lah. After all, in order to how we call that to avoid the outbreak of the COVID-19, I think the SOP implement during the Chinese New Year time, I think is good to everybody lah. Kedua-dua mereka juga bimbang jika prosedur operasi standard COVID-19 tidak dipatuhi, ia akan menyukarkan usaha petugas barisan hadapan untuk membendung penularan wabak yang kini mencatatkan 4 angka setiap hari. Walaupun ia tidak disambut seperti keadaan tahun-tahun sebelumnya, namun rasa syukur tetap ada di hati kerana ia masih dapat diraikan secara sederhana dalam situasi pandemik COVID-19. Demikian luahan rasa beberapa orang masyarakat Tionghoa di Lawas yang membuat persiapan menyambut Tahun Baru Cina yang bakal tiba.
Hasil tinjauan pemberita mendapati meskipun sambutan Tahun Baharu Cina kali ini dalam norma baharu, namun kegembiraan menyambutnya bersama keluarga tetap dirasai. Saya berasa gembira dalam family punya gathering saja, but we cannot semua orang ramai-ramai mari. Tapi harap-harap next year akan lebih baik lagi. Menjelang beberapa hari sahaja lagi sambutan Tahun Baharu Cina, mereka mengutamakan pematuhan prosedur operasi standard demi mengekang penularan wabak COVID-19. Semenjak pandemik COVID ni, semua perayaan disambut dengan mengikut pematuhan SOP. Begitu juga dengan kami yang Chinese New Year ni. Kami sambut juga tapi kami mengikut SOP, hias rumah ala kadar saja. Sambut pun dengan keluarga-keluarga saja. Di Serian, kejadian tanah runtuh berlaku di Jalan Mawang Taub semalam. Laporan daripada Pusat Gerakan Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Sarawak, ia mengakibatkan jalan utama menghubungkan Kampung Mawang Taub terputus. Kejadian itu menyebabkan seramai 135 buah keluarga, sebuah sekolah dan sebuah tadika terputus jalan. Pihak bomba telah memasang sawar di lokasi kejadian untuk keselamatan pengguna jalan terbabit. Sekian berita pagi Sarawak. Demi keselamatan diri dan keluarga, jangan alpa. Sentiasa patuhi SOP COVID-19. Saya Abang Muazli, Abang Abdul Samad, sehingga berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam hormat. We'll be right back.